pada malam ini kita telah buat satu sebuah di sebuah di sebuah tempat bagaimana anda sedia maklum, dan dalam sebuah ini kita telah menahan selama 30 orang wanita yang terdiri daripada 6 bangsa, daripada Uzbekistan, Iran, Turki, Maghribi, Tajikistan dan Mesir. Modus apalagi mereka ni, mereka akan datang berlibur di sini, minum di sini, pada masa yang sama akan berkenalan dengan customer-customer yang kebanyakan daripadanya adalah bangsa tengah-tengah. Konsen antara dua pihak, dia akan bawa ke belakang dan juga ke hotel-hotel berdekatan untuk berhubungan semua dan sebagainya. Dan untuk makluman tuan-tuan semua, tempat ini tidak ada lesen dan telah beroperasi selama 2 tahun, dan dalam tempoh 2 tahun ini kita telah melancarkan dan saya ingat tak kurang 3 atau 4 yang beroperasi. Tindakan ini akan kita teruskan untuk disucikan negara kita untuk ke Kuala Lumpur daripada dilabelkan sebagai sarang Malaysia. How I live from your country, how I...